Hey guys, welcome back to my channel. So aku dah lama tak buat video. So hari ni aku ada satu benda yang aku nak tunjuk ke korang. Kalau korang tengok tajuk pun korang mesti dah tahu dapat agak apa yang aku nak cakap pasal hari ni. So basically aku ada beli kamera medium format. This is my first medium format yang aku beli. Aku beli daripada seorang kenalan aku dekat Kedah. All the way from Kedah, dia postkan benda ni. So hari ni aku nak buat unboxing kotak ni, kotak RB67. Sebenarnya aku minat dengan kamera RB67, tapi masalahnya benda tu lagi mahal daripada kamera ni. There you go. Dia bungkus macam ni, which is quite okay, nice. So kita tengok apa yang dia bagi kat dalam ni. This is RB67. So aku beli kamera ni dalam dengan harga yang murah. Aku beli dalam 1,300 siap shipping, which is quite buatan lah. Sebab aku tengok ada hari tu, before aku beli ni aku dah check kan rezeki. Rezeki dah survey. Ada orang tu jual dalam 1,800. Maybe dia tengok condition. So aku punya condition kamera ni quite okay. Tapi aku tak tengok lagi lebih detail sebab aku tengok just dia bagi gambar. So aku tengok daripada gambar. So function nanti aku kena check lagi. Lagipun aku kena test kamera ni. So aku tak tahu macam mana condition dia bila kita dah load film. So this is RB67 Professional S. Mamiya RB67. This is fully mechanical 6x7 medium format camera. It was released in 1970. Mamiya RB67 yang aku beli ni ialah RB Professional S. Okay, features yang aku rasa best untuk RB67 ni ialah film bag dia yang boleh remove. Film bag ni boleh buka, and this is film bag 120 manual wind. Kalau yang motorized film bag tu dia boleh auto wind, so kau tak payah nak pas shoot and then kau kena wind. Yang ni memang totally manual. So benda ni boleh pasang balik. And this is dia punya viewfinder, orang panggil waist finder, and ada magnifying glass di atas sekali. So yang ni untuk mata korang fokus. So kalau macam ni kan, so boleh tengok dalam tu. By the way, film bag yang ni juga boleh rotate daripada landscape yang macam sekarang ni, landscape boleh tukar ke portrait untuk senang kita shoot portrait macam ni. So this is portrait orientation and this is landscape orientation. That's why dia panggil RB. RB ialah rotation back, which is quite cool. Okay, this camera juga ada dark slide untuk kita shoot, and then boleh letak sini. And this is dia punya mirror lock. So korang kena tu, and then kena wind untuk wind korang punya film. So shutter dia ada kat bawah ni. This is dia punya shutter. So after click and then kena mirror lock dulu. Okay. Also this is dia punya focusing. So jadi macam ni. And also dia ada kiri kanan punya focusing. Dan benda ni guna masuk balik.
Okay, untuk RB yang aku beli ni, ia datang sekali dengan lens Seiko 127mm 3.8. So ni dia punya aperture, shutter. Okay, basically RB67 ni is a modular, dia pakai modular system. So korang boleh buka lens, korang boleh keluarkan, atas ni korang boleh buka, which is boleh tukar. Actually benda ni boleh tukar. Ada lagi satu viewfinder yang dipanggil prism finder, and belakang film bag pun boleh tukar. So korang boleh tukar sistem sebenarnya. Yang ni korang boleh tukar, yang maybe korang boleh tukar 220 punya film bag, ataupun motorized film bag, ataupun Polaroid pun ada. And this is dia punya body. Simple je dia punya ni. So korang boleh tukar dengan benda lain. Maksudnya korang boleh tukar prism punya finder, tapi aku punya ni yang waist finder. And lens pun korang boleh tukar yang lain. Ada lens 80mm, ada 90mm, and aku dapat ni is 127mm 3.8. So benda ni korang kena klik, shoot, and then every time korang nak shoot kena lock mirror and shoot. That's it guys. This is RB67 PRO S. Alright, that's it guys. Thanks for watching this video, and I hope korang enjoy and korang faham apa yang aku nak sampaikan tentang my first impression of this Mamiya RB67. Don't forget to subscribe, like and share this video if you want. Follow my Instagram. I hope to see you guys in the next video, and thank you.